Dekat A. Kat A pula dah. Ya Allah, tahi lah. Oh, Viper je. Viper tu semua. Mak Asyam, bagilah aku sikit. Gila. Down A. Kau ada sebab kill eh. Teman teleport. Bodoh. Bodoh saya camper, bangang lah. One enemy remaining. Sorang sini. Spike down A. Dia dalu. Aku ada duit. Aku jaga A. Kau jaga A. Kalau ada orang, kau bagi alam bot tu. Alam bot dengan tu. Tak apa. Kau korang main. Aku bagi tahu je orang kat mana. Don't get in my way. Awal dah kat sini. Enemy removed. Maaf, fuck. Tak relax pun, fuck. Yeah, be clear. Long. Maaf. Oi. Eh, support sana ni. Okay. On the way. Pakai spectre je. Pakai spectre je? Ni, kat belakang ni. One enemy remaining. Apa dah yang gandu? Ayolah. Jangan angkat wall lo. Jangan angkat wall. Down A. One enemy remaining. Flawless. Aduh. Kau kenapa? Dia tadi aku lambat. Tapi Viper tu low. Viper tu solo. Enemy spotted. Dia rasa dia boleh fetch. Mantap. Itulah agent. You will not kill my ally. Kat mana dia? Dekat mana? Jauh. Dah low dah. Sumpah low. Plan. Kanan kau. Bapak nak dekat tu. One enemy remaining. Tembak. Kalau menang lah, kalau korang menang lah. Ben, turunkan wall. Kat sini, bos. Tak nampak, bos. Kat mana? Down A. One enemy remaining. Alah, SMB. Kenapa? Oh, Ace! Haa lah! Dekat air shot ada orang eh. Air shot ni. Laki dekat. Jauh saya, dia duduk. Buat apa saya? Tu apa? Eh, dia orang. Alamak. Tiba-tiba pula dekat situ. Tak apa. Ada kat situ eh? Enemy spotted B. Syam, dua orang Syam, okey ke? Doi. Enemy down. Sumpah lah.